Silakan Yang Mulia Menteri jawab. Tuan Yang Dipertua, terlebih dahulu saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua ahli-ahli yang berhormat Senator yang telah mengambil bahagian di dalam pembahasan ke atas rang undang-undang memperbaharui undang-undang perkahwinan dan perceraian pindaan 2017, iaitu Yang Berhormat Senator Datuk Dr. Profesor Dr. Sim, Yang Berhormat Senator Tuan Chandran, Yang Berhormat Senator Profesor Dr. Muhammad Noor, Yang Berhormat Senator Puan Hajar Khairiah, Yang Berhormat Senator Puan S. Bagiam, Yang Berhormat Senator Dr. Arifin, Yang Berhormat Senator Tan Sri Datuk Sri Dr. Ibrahim Abu Shah, Yang Berhormat Senator Datuk Jaspal, Yang Berhormat Senator Puan Hajah Azizah, Yang Berhormat Datin Senator Datin Rahimah, Yang Berhormat Datuk Mustafa Kamal. Silakan. Yang Berhormat Senator Chandra telah menimbulkan isu berkenaan dengan fasa 88A yang telah dikeluarkan. Saya ucapkan terima kasih kepada Tuan Yang Speaker sebab telah menerangkan kedudukan kerajaan dalam perkara ini. Sebenarnya tidak bererti bila satu rang undang-undang tu diletak di atas meja Dewan Rakyat untuk bacaan kali pertama, tidak wajib atau tidak boleh dibenarkan pindaan diwujudkan. Boleh, sama ada pindaan dilakukan dengan penarikan ataupun masa dalam jawatan kuasa. Dalam perkara ini, kementerian yang bertanggungjawab, Kementerian Dalam Negeri, Yang Berhormat Senator, sebenarnya menteri bertanggungjawab ni ialah Menteri Dalam Negeri. Saya hanya menjawab bagi pihak. Sebenarnya yang berlaku dalam proses ini ialah telah ditarik balik dan kemudian dimasukkan rang undang-undang yang baru untuk bacaan kali pertama kedua dengan fasa 88A dikeluarkan. Jadi Tuan Speaker telah terangkan tentang isu perlembagaan, percanggahan dalam perlembagaan, dan ini diikuti oleh 4 kes Mahkamah Persekutuan yang memberi sokongan kepada keputusan tersebut. Jadi sebenarnya Yang Berhormat Senator, kerajaan boleh menarik balik ke semua rang undang-undang ini. Kerajaan boleh menarik balik disebabkan oleh fasal 88 ni dipertikaikan sebagai tidak berperlembagaan. Mungkin kerajaan boleh menarik balik dalam premis mengatakan kerajaan tidak bersedia. Tetapi memandangkan fasal 88 hanya sebahagian daripada pindaan, dan pindaan di dalam rang undang-undang ini menekankan pelbagai perkara selain daripada conversion of the child, terutama sekali di segi pembubaran perkahwinan dalam 51A dan sebagainya. Jadi kerajaan mengambil keputusan dasar supaya dilaksanakan pindaan untuk berlaku adil kepada mereka yang bukan beragama Islam di dalam Akta 164. Itu sebabnya kerajaan menjalankan pindaan ini diteruskan dengan menarik balik 88A. Dan ini tidak bermakna bahawa kerajaan tidak bersedia dan 88A hilang dalam perbincangan keperbahasan, tidak. Seperti kata saya dalam Dewan Rakyat, bahawa kerajaan bersetuju untuk mengkaji dengan lebih mendalam pasal 88A yang mewujudkan isu conversion of the child, yang mana kita tahu sama ada fasal itu dilihat sebagai melengkapi ke mencukupi ke, ya ke tidak, tetapi isu anak-anak yang menjadi mangsa di dalam perbalahan keluarga dalam proses perceraian menjadi mangsa. Jadi perkara ini tidak dapat diselesaikan hanya dengan satu fasal saja. Jadi banyak lagi perkara yang perlu dikaji, dilihat. Kerana kalau kita tengok perlembagaan Malaysia, bila kita bercakap seperti yang kata Tuan Speaker dalam perkataan parent, parent tu wujud parent. Jadi versi bahasa Inggeris adalah versi yang rasmi. Tetapi di bawah fasal-fasal lain dalam perlembagaan diletakkan perkataan parents dan tidak hanya pada parent. Maknanya perlembagaan itu berbeza-beza dalam pasal-pasal tertentu. Jadi perkara ini perlu kita membuat kajian menyeluruh, dan ini tidak bermakna kerajaan bersilapan, pejabat peguam negara silap, tidak. Ini hanyalah proses dasar yang mana kerajaan bersetuju bahawa kita akan mengkaji semula 88A dalam keadaan setelah banyak perbincangan demi perbincangan dilakukan, bukan saja dengan NGO tetapi badan-badan, agensi-agensi kerajaan yang terlibat secara langsung ataupun tidak secara langsung dalam perkara-perkara isu conversion of a child. Itu sebenarnya jawapan rasmi daripada kerajaan. Yang Mulia, on this point saja, serta juga keterangan yang diberikan oleh
Yang Mohamad Datuk Yang di-Pertua, penarikan balik, saya akui memang kuasa gaul kerajaan untuk sama ada nak meneruskan apa ni, nak amen, nak tarik balik dan sebagainya. Sebenarnya dalam perbahasan saya, saya fokus bukan kepada penarikan balik per se, tetapi alasan yang diberi untuk penarikan balik, iaitu contravene the constitution. Saya akui lepas tu Yang di-Pertua Speaker telah memberitahu bahawa banyak keputusan telah dibuat di mahkamah dan sebagainya, terutama sekali kalau tak salah Federal Court decision dalam Subhashini Mia, dalam Subhashini Mia case, keputusan kalau tak salah Justice Nick Hashim dalam ni. Tapi isu yang saya nak tanya kepada Yang Berhormat Menteri ialah berkenaan dengan contravene. Kalau boleh, saya nak bawa perhatian Yang Berhormat Menteri kepada Section 5, Subsection 1, Guardianship of Infants Act. I think Guardianship of Infants Act pada tahun 1961 Mia Akta, Section 51. Section 51 secara spesifik, that mean what I'm trying to say, Section 51 ada, Constitution ada, and dalam Section 51 tu dia specifically merujuk kepada a provision known as equality of parental rights. Equality of parental rights secara khusus, walaupun kalau saya terima argument kerajaan 12.4 tu is singular, walaupun singular, kalau walaupun saya terima argument tu, tetapi for all purposes of determining, kalau saya baca just one part of Section 51, walaupun Section 51 dia sebenarnya rujuk banyak kepada custody, tetapi Section 51 juga merujuk kepada in relation to upbringing of a child, termasuk agama. And dalam Section 51 on equality of parent rights, ayat yang digunakan dalam 51 ialah a mother, of course banyak lagi dia cakap, dia cakap a mother shall have the same rights and authority as the law allows for the father. So itu pendirian saya, why I argue and say that 12.4 tu does not, pada saya, walaupun it is mungkin tafsiran kerajaan it is singular dan bukan, tapi even if that being the case, dia tidak menghalang akta ni. Satu lagi ya, Datuk Yang di-Pertua, sebelum Menteri boleh jawab, kalau kita nak, we can also masuk dalam the same Law Reform Act ni without amending the constitution, without amending the constitution. Kalau niat, ini pasal niat, kalau betul-betul kita nak, we can also amend Law Reform Act and say for purposes of this act, parents shall mean this, this, this. Kalau nak lah, it can be done. I'm not saying it cannot be done lah. Itu cadangan yang Mohamad. Ah, itu cadangan saya lah. So terima kasih Datuk. Terima kasih. Silakan Mohamad Menteri. Saya mengucapkan terima kasih pada Yang Berhormat tentang cadangan tersebut. Seperti yang saya katakan tadi, bahawa pasal 88A yang mana ditarik balik oleh kerajaan mengambil kira pelbagai-pelbagai keputusan Mahkamah Agung dalam perkara ini, selain daripada mana yang disebut oleh Tuan Yang di-Speaker. Kita juga tengok bahawa ada kes yang boleh dilihat sebagai kes-kes yang memberikan pentakrifan hanya kepada definisi parent saja. Itu sebabnya atas nasihat Jabatan Peguam Negara, perlulah dibuat pindaan kepada perlembagaan kalau kita nak wujudkan pasal 88A. Itu saja. Itu saja yang diberikan sebagai penerangannya. Yang Berhormat daripada Yang Berhormat Profesor Sim, tanya apa hasil jawatankuasa kabinet yang ditubuhkan pada tahun 2009. Sebenarnya kabinet telah bersetuju dengan pindaan pada Seksyen 51 Akta 164 dan peruntukan relief sampingan berkaitan dengannya tanpa melibatkan isu agama anak. Maknanya Yang Berhormat Senator, daripada tahun 2009 perbincangan ini sentiasa dibawa ke tengah disebabkan oleh kewujudan apa yang disebut sebagai konflik disebabkan oleh kebolehan satu pasangan dalam perkahwinan yang didaftar bawah 164 memasuki agama Islam. Itu sebabnya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah memberikan ucapan beliau dalam Hari Wanita, mengatakan sebagai trigger prinsip yang saya sebut tadi, perlu wujudnya keadilan kepada keluarga tersebut untuk diselesaikan
isu perkahwinan mereka. Dan pindaan kepada Seksyen 51 ini yang disebutkan sebagai pasangan yang memeluk agama Islam adalah supaya membolehkan pasangan yang memeluk agama Islam pergi ke mahkamah sivil untuk menamatkan perkahwinan mereka, sama ada suami isteri ataupun suami, dan relief-relief yang berkaitan itu dilibatkan sendiri. Kalau tidak, wujudnya situasi yang paling ekstrim yang bermuat senator, yang mana individu itu ada dua keluarga. Satu pihak yang daftar bawah 164, lagi satu pihak yang didaftarkan di bawah perkahwinan Islam. Jadi dia ada dua keluarga. Dan wujud pula percanggahan bila berlakunya, kalau orang tak tahu tu tak apa, kalau orang tahu isu berkenaan dengan bila yang memeluki agama Islam ini punya dua keluarga. Satunya dia meninggal dunia, orang tak tahu, tiba-tiba orang tahu. Kemudian isu harta, kemudian isu anak. Jadi pelbagai yang isu perlu dipertikaikan. Jadi dalam perkara ini, pindaan ini mencadangkan supaya diberikan kebolehan untuk pergi ke mahkamah sivil supaya ditamatkan perkahwinan tersebut dan semua relief-relief yang berkaitan itu diselesaikan. Itu sebabnya saya sebut dalam Dewan Rakyat, Tuan Yang Speaker, saya kata, saya menyebut tentang it takes a real, contohnya, it takes a real man to selesai, to be responsible. Dah kahwin, nak masuk Islam, itu hak dia nak masuk Islam. Itu peluang pada dia, dia nak masuk Islam, tak ada masalah. Tapi keluarga dia yang dia telah mempunyai keluarga berkahwin berdaftar bawah Akta 164 akan gantung, lebih daripada gantung tak tali, Tuan Speaker. Kalau dia tak selesaikan perkahwinan tersebut dan tidak digugurkan perkahwinan tersebut di bawah pendaftaran 164, perkahwinan itu masih wujud. Walaupun ikut hukum syarak yang saya sebut dalam Dewan Rakyat, dia masuk Islam, perkahwinannya secara hukum syarak automatically dissolve. Memang perkahwinannya dissolve sebab dia dah masuk Islam. Tetapi relief dalam perkahwinan tersebut, pendaftaran perkahwinan tersebut, harta sebercara perkahwinan tersebut, hadanah harta perkahwinan tersebut, custody perkahwinan tersebut masih wujud dan masih terapung-apung di awan yang biru ataupun tak biru dalam perkahwinan. Itu sebabnya posisi kerajaan hari ini, kita beri dia peluang untuk memilih sebagai orang Islam pergi ke mahkamah sivil untuk menyelesaikan perkahwinan yang dia telah menjadi suami atau isteri semasa dia belum memeluk agama Islam. Dan saya sebut dalam Dewan Rakyat, Tuan Speaker, Islam adalah agama yang adil. Islam tidak akan menggalakkan mana-mana individu untuk lari daripada tanggungjawab hanya dengan memeluk Islam supaya dia tidak bertanggungjawab pada keluarga sebelum, tidak mahu membayar nafkah, tidak mahu membayar hadanah, tidak mahu memberi harta sepercarian. Islam tidak menggalakkan a cowardly act, Tuan Speaker. Jadi Seksyen 51 yang diwujudkan dalam pindaan ini memberikan interpretasi yang lebih positif supaya individu ini bertanggungjawab untuk menyelesaikan perkahwinan beliau sebelum beliau masuk Islam. Jadi tidak ada isu tentang yang kita baca baru-baru ni, risalah-risalah daripada beberapa individu seolah-olah pindaan ini mempersoalkan agama Islam, seolah-olah pindaan ini menepikan hak orang Islam. Tidak, pindaan ini merujuk kepada Akta 164, iaitu akta undang-undang yang wujud atas perkahwinan dan perceraian sivil. Itu saja. Jadi pindaan ini menyentuh kepada perkahwinan perceraian sivil. Dia tidak langsung menekan kepada perceraian dan pernikahan dalam Islam. Tidak langsung memegang. Hanya individu yang memeluk agama Islam boleh reverse patah balik kepada permohonan ini di bawah 51 supaya dia boleh dissolve the marriage dalam keadaan yang lebih proaktif dan positif dan memberikan keadilan sepatutnya kepada keluarga. Dan ada juga kes yang reverse, kadang orang kata orang lelaki yang masuk Islam, tiba-tiba katakan orang perempuan tu yang masuk Islam. Dia masuk Islam, dia tersekat sebab bila dia masuk Islam, kalau dia tak berubah, saya tak tahulah, kadang-kadang orang kata boleh kita perbincang dan perbahaskan, kemungkinan dia boleh dituduh atas tuntutan mempunyai dua suami. Sebab pendaftaran perkahwinan bawah 164 tu masih wujud. The registration of the marriage still exists. Walaupun dia masuk Islam, dia kahwin dengan orang Islam, dia nikah dengan orang Islam, but the registration of the marriage. Silap Tuan Speaker, dalam mana-mana kes kita belum ada lagi, tapi mungkin boleh dibuatkan tuduhan bahawa perkahwinan yang dalam orang bukan Islam dia tak boleh kahwin lebih daripada satu, terutama sekali orang perempuan. Tapi dalam kes orang Islam, dia masuk Islam, dia boleh kahwin lebih daripada satu sebab Islam membenarkan dia berpoligami. Jadi dalam perkara ini, Tuan Speaker, tidak ada sentuhan kepada pencanggahan dan pelanggaran kepada undang-undang syariah, hanya kepada kewujudan pendaftaran di bawah 164, Akta 164. Jadi, yang berhormat Senator Dr. Arifin bertanya tentang bagaimanakah kerajaan bercadang untuk menyelesaikan isu unilateral conversion. Jadi kementerian ataupun agensi berkaitan
akan bincang perkara ini dengan lebih mendalam sebelum membuat sebarang keputusan berkenaan dengan perkara ini. Yang berhormat juga tanya tentang bagaimana isu agama anak diselesaikan dalam hal perkara berkaitan dengan pasangan yang menukar agama. Jawapannya, isu agama anak akan diselesaikan mengikut peruntukan undang-undang yang sedia ada dan berdasarkan keputusan-keputusan kes yang diputuskan oleh Mahkamah Persekutuan. Yang berhormat Senator Puan S. Bahagian pula tanya tentang apakah dengan pindaan ini pihak non-Muslim mempunyai hak untuk menuntut hak jagaan, custody dan nafkah daripada pasangan yang memeluk agama Islam. Jawapannya, pindaan kepada subsection 3 bracket 3 Akta 164 memberikan hak kepada non-Muslim parti untuk membuat permohonan berhubung dengan relief sampingan. Permohonan boleh dibuat kepada Mahkamah Sivil oleh salah satu pasangan mengenai apa-apa relief sampingan berbangkit daripada perbubaran perkahwinan termasuklah hak penjagaan dan nafkah. Yang berhormat juga tanya tentang apakah kerajaan bercadang untuk mewujudkan mekanisme yang lebih komprehensif untuk menyelesaikan isu ini seperti kes Indira Gandhi. Jawapannya, kementerian yang berkaitan akan berbincang perkara ini dengan lebih mendalam sebelum membuat sebarang keputusan berkenaan dengan perkara ini. Yang berhormat Profesor Muhammad Noor tanya mengapakah Jabatan Program Negara mengambil masa yang lama untuk menyelesaikan isu ini, iaitu suatu proses yang lembap untuk mendamaikan Mahkamah Sivil dengan Mahkamah Syariah. Jawapannya, Jabatan Peguam Negara telah menerima arahan daripada Jemaah Menteri pada 4 Januari 2006. Jabatan Peguam Negara telah mencadangkan pindaan kepada Akta 164, Akta 505 dan Akta 303 pada 5 Mei 2009. Jemaah Menteri telah mengarahkan cadangan pindaan dikemukakan kepada Majlis Gajah-Gajah sebelum dibentangkan ke Parlimen. Pada 29 Jun 2009, Majlis Gajah-Gajah telah menangguhkan keputusannya dan mengarahkan supaya perkara ini dirujuk kepada Majlis Agama Islam Negeri terlebih dahulu. Kesemua negeri telah dirujuk bermula Julai 2009. Setakat ini, 8 negeri telah bersetuju dengan cadangan pindaan yang dikemukakan dan negeri-negeri lain masih di dalam rundingan. Yang berhormat Puan Hajar Khairiah tanya tentang pindaan kepada subsection 51.1 Akta 164 bercanggah dengan perkara 121 bracket A Perlembagaan Persekutuan. Jawapannya, Akta Memperbaharui Undang-Undang Perkahwinan dan Perceraian 1976 Akta 164 merupakan undang-undang persekutuan yang digubal bagi memperuntukkan berkenaan dengan perkahwinan monogami dan pengupacaraan dan pendaftaran perkahwinan itu, meminda dan menyatukan undang-undang berhubung dengan perceraian dan membuat peruntukan berkenaan dengan perkara bersampingan dengannya. Oleh itu, cadangan pindaan pada Akta 164 tersebut tidak perlu dirujuk pada Majlis Gajah-Gajah sebelum. Cadangan pindaan tersebut juga tidak bertentangan dengan fasa bracket 1A perkara 121 Perlembagaan Persekutuan. Ini adalah kerana fasa 1A perkara 121 Perlembagaan Persekutuan dimasukkan bagi tujuan mengelakkan campur tangan Mahkamah Sivil dan dalam perkara yang terletak di dalam bidang kuasa Mahkamah Syariah. Dalam hal ini, fasa bracket 1A perkara 121 memperuntukkan bahawa Mahkamah Sivil tidak mempunyai bidang kuasa berkenaan dengan apa-apa perkara dalam bidang kuasa Mahkamah Syariah. Saya juga mendengar dengan teliti perbahasan daripada yang berhormat sekalian, yang mana bila memperbahaskan tentang perkara 121A, dan kalau kita tengok subsection 46.2 Akta 303, ini adalah undang-undang keluarga Islam, saya rujuk wilayah persekutuan, akta 303 saya rujuk sebagai contoh akta 303 subsection 46.2 memperuntukkan kuasa kepada Mahkamah Syariah untuk mengesahkan perbubaran perkahwinan bukan Islam dari segi hukum syarak. Namun demikian, kuasa tersebut tidak termasuk kuasa untuk membuat perintah perceraian atau perintah mengenai perceraian atau perintah perbubaran perkahwinan yang didaftarkan di bawah Akta 164. Takat kuasa Mahkamah Syariah untuk membuat perintah di bawah subsection 46 bracket 2 enactment 11 tahun 2003 telah dibincangkan oleh Mahkamah Persekutuan dalam kes Subashini. Dalam kes ini, Mahkamah Persekutuan memutuskan bahawa, dengan izin, the question is whether Section 46.2 of the Family Law Act express provides otherwise. In my opinion, it does not. It does not enable a Sharia court to bring about a dissolution of a non-Muslim marriage where a party to it has converted to Islam. It is obvious from the very wording of the section that it is predicated
predicated on the supposition that in Islamic law, the conversion of a party to Islam is by itself may or does operate to dissolve the marriage. The section prevents that supposition from having a legal effect unless and until it is confirmed by the Sharia court. What the Sharia court does under the section is merely to confirm that the conversion has operated to dissolve the marriage. In its confirmation of the consequences of the marriage, according to the Islamic law of the court of one of the parties, the Sharia court does not do anything under section 46.2 to bring about dissolution of the marriage. It is merely confirms that a dissolution has taken place by reason of conversion. I agree with what the wife said in section 46.2 does not confirm jurisdiction on the Sharia court to dissolve a non-Muslim marriage in relation to that section. Therefore, clause 1A of article 121A does not apply to deprive the High Court of jurisdiction under section 51 of the Law Reform Act. Maknanya is very clear Tuan Yang di-Pertua bahawa dalam perkara ni apabila bercakap tentang section 51 ia tidak bercanggah langsung dengan Perlembagaan Persekutuan. Jadi artikel pasal 121 bracket A memberikan perpisahan tetapi ia menerangkan bahawa interpretasi kepada perpisahan tersebut. Jadi ada juga kes yang berkaitan dalam perkara ini. Jadi saya pergi seterusnya kepada Yang Berhormat Senator Datuk Jaspal. Saya pun amat sedihlah Datuk Jaspal akan bukan berpencin tetapi meninggalkan Dewan Senat. Tapi tak tahulah mungkin Datuk Jaspal ada rezeki Dewan Rakyat. Manalah kita tahu kan pilihan raya. Manusia merancang, Allah tentukan. Tapi saya dengar ucapan dia, saya pun turut sedih lah. Seolah-olah kita tidak akan bertemu langsung. Tapi kita sentiasa bertemu. Selagi kan Datuk Jaspal masih dalam kerajaan Barisan Nasional ataupun menyokong Barisan Nasional lah. Takut dia masuk Harapan ke, DAP ke, keadilan ke, kita tak jumpalah. Jadi Yang Berhormat tanya, bolehkah pihak yang masuk Islam bawa anak ke mahkamah syariah untuk diislamkan? Jadi jawapannya di bawah Undang-Undang Pentadbiran Agama Islam yang sedia ada, pihak yang masuk Islam boleh mengislamkan kanak-kanak di bawah umur 18 tahun. Ini selaras dengan Perlembagaan 12 bracket 4 Perlembagaan Persekutuan, perkara 12 bracket 4 Perlembagaan Persekutuan dengan tafsiran parent di dalam kes Subashini dan Dipak. Jadi sekarang ni seperti yang mana disebut oleh Tuan Yang di-Pertua sebagai mantan peguam, satu keluarga pun mencukupilah. Sama ada itu membawa kepada kekecohan yang lebih ataupun tidak, itu sebabnya fasal 88A perlu tu dikaji dengan sebegitu mendalamnya. Yang Berhormat Puan Hajar Karya pula tanya tentang subsection 3 bracket 3 Akta 164 yang telah merampas bidang kuasa Mahkamah Syariah terhadap mualaf yang beragama Islam. Jawapannya, peruntukan subsection 3 bracket 3 Akta 164 tidak merampas bidang kuasa Mahkamah Syariah terhadap mualaf. Kepindahan ini hanya memberi peluang pada mualaf itu untuk membubarkan perkahwinan sivilnya kerana sebelum ini peruntukan sedia ada tidak terpakai kepada orang yang memeluk agama Islam. Selain itu, memandangkan perkahwinan sebelum mualaf itu memeluk Islam dibuat di bawah Akta 164, maka pembubarannya juga adalah dibuat di bawah Akta 164. Maka tidak timbul isu bidang kuasa Mahkamah Syariah dirampas. Yang Berhormat juga bertanya tentang Seksyen 51 Akta 164 bercanggah dengan subseksyen 46 bracket 2 Undang-Undang Keluarga Islam dan menimbulkan konflik antara Undang-Undang Islam dan Undang-Undang Syariah. Jadi saya pun dah berikan jawapan tadi. Yang Berhormat Senator Datin Rahimah tanya tentang prenuptial agreement. Saya rasa setakat ni saya bukanlah menteri bertanggungjawab dalam prenuptial agreement, tetapi setakat ini kerajaan saya kena memberi jawapan bertulis kepada soalan yang ditanya oleh Yang Berhormat. Yang Berhormat Puan Hajah Azizah, akan pihak isteri yang beragama Islam mempunyai hak untuk membuat tuntutan mengenai harta dan perlu menanggung liability hutang suami yang mualaf? Harta mualaf yang terpakai di bawah Akta 164 hanyalah hartanya sebelum beliau memeluk Islam. Harta yang diperoleh selepas mualaf memeluk Islam tidak termasuk dalam harta yang boleh dituntut oleh oleh isteri. Yang Berhormat Jaspal juga, Yang Berhormat Datuk Jaspal tanya tentang exclusive jurisdiction. Jawapannya bahawa peruntukan selepas pindaan akan menyatakan bahawa this act shall not apply to a Muslim or to any person who is married under the Islamic law, and no marriage of one of the parties which profess the religion of Islam shall be solemnized or registered under this act, but nothing herein shall be construed to prevent a court from having exclusive jurisdiction over the dissolution of a marriage and all the matters incidental thereto including. Kesannya ialah apabila dibubarkan di bawah Seksyen 51 bracket 1 Akta 164, really sampingan yang lain
seperti nafkah, hak penjagaan, pembahagian aset perkahwinan hendaklah diselesaikan di mahkamah sivil. Yang berhormat juga bertanya tentang kes-kes yang diputuskan oleh mahkamah sebelum kuatkuasanya pindaan ini, adakah ia boleh disemak semula oleh mahkamah? Jawapannya, RUU ini adalah bersifat kehadapan seperti RUU yang lain. Dan akhir sekali, yang berhormat tanya tentang agensi yang boleh menafsir hartas pencarian dan pengagihan dibuat secara adil. Semua penyelesaian hartas pencarian hendaklah dibuat oleh mahkamah tiga saja. Jadi kesimpulannya, yang berhormat, saya nak membuat kesimpulan di sini, nyatakan bahawa bila kita bercakap tentang fasal 88, kita tidak boleh lupa tentang dua perkara, Tuan Yang Pertua, between custody and conversion. Sebab kalau kita rujuk pada Seksyen 89 di bawah Akta 164, ia menyatakan bahawa mahkamah boleh menentukan bila adanya perkahwinan, perceraian, mahkamah menentukan order-order relief seterusnya. Jadi ini menyatakan bahawa banyak berlaku kes di mana bila custody, anak itu mengikut undang-undang custody, tetapi agama anak itu mungkin agama Islam ataupun vice versa. Jadi maknanya apa yang berlaku sekarang, situasi kita, mahkamah adalah penentu terakhir kepada relief yang akan diberikan kepada keluarga tersebut. Jadi dalam perkara ini, pindaan ini yang dibawa dalam fasal-fasal ini hanya merujuk kepada Akta 164 supaya membuka pintu supaya mereka yang bukan Islam diberi, yang Islam, yang mula-mula agama Islam, converted Muslim, mu'alaf, diberi peluang untuk menyelesaikan perkahwinan dan semua relief-relief sampingan daripada keputusan tersebut. Itu sahaja yang diberi. Jadi sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasih pada ahli yang berhormat Senator yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan atas rang undang-undang memperbarui undang-undang perkahwinan perceraian pindaan 2017. Kami di pihak kerajaan mengambil maklum akan segala isu, cadangan dan saranan yang telah dikemukakan oleh ahli yang berhormat Senator. Sebarang isu yang tidak sempat saya bentangkan dalam ucapan penggulungan ini akan saya jawab secara bertulis. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.